Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putrajaya Lail hari ini berangkat ke perumahan asnaf Desa Alam Shah, Kampung Gong Genarah, Pasir Putih, Kelantan. Turut menyertai lawatan itu Tengku Temenggong Kelantan, Tan Sri Tengku Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz. 100 orang asnaf Desa Alam Shah menyambut keberangkatan Tuanku Syed Faizuddin. Lawatan diadakan sempena program Royal Ride 2019 Tumpat Kelantan selama 3 hari sehingga hari ini. Selain beramah mesra dengan penduduk, baginda turut berangkat meninjau pameran keusahawanan dan ladang pertanian serta penternakan yang dijalankan penduduk. Sementara itu, rata-rata penduduk yang ditemui teruja dengan kehadiran tetamu diraja itu. Hasil pertanian kita ada keusahawannya untuk wanita menjana pendapatan, lepas tu tuanku suruh kita tingkatkan lagi usaha kita. Saya rasa cukup teruja lah sebab pertama kali macam Raja Muda Perlis ni sampai, dan saya pun tak sangka lah seorang raja boleh mari. Jadi tempat saya pun duduk fikir macam mana ni benda ni mari ni boleh sampai tempat saya lah. Jadi saya amat-amat bertuah lah dan berterima kasih lah pada Raja Muda Perlis kerana boleh hadir, boleh sampai tempat saya ni. Macam Kak rasa bangga lah, macam kira berjaya lah, macam excited dia tengok lada tu, macam rasa Kak ni macam bangga lah boleh tunjuk hasil lada Kak kepada Raja Muda Tengku Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Perlis. Desa Alam Shah dibuka pada tahun 2016 hasil kerjasama Lembaga Zakat Selangor dan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan bagi membantu golongan asnaf dan membantu mereka mengusahakan projek berasaskan agroekonomi bagi menjana pendapatan mereka.